Peh, main. Aduh, padahal lah. Padahal tak boleh bawa ke mana. Cocok. Peh. Padahal. Lampok. 10 minit. Sama pe, main pe. Bola. Pada dah sama. Pada dah sama pula pencak. Nyaman. Pada. Nirek. Apaan ae teku? Thank you.
Iya. Pagi ya, masih raja ini. Aku raja roka. Ini roka. Itu pena. Awas kiri. Sekarang. Ya beri dari kandung. Oh, beri pada betul kandung. Ya, jur. Karena syarat. Kope jur, kope ngajur. Kope ngajur. Kope ngajur. Kakila tu, wang teriannya balik. Lepas ngacolok ngabulai kaki jur. Angga, apa? Pak kalus ini apa ya? Kalus. Malam Jumaat aja apa boleh ngasih nengku ya kian setan Pak Bun saya ngajo nak jo saya ngajo bicara boleh
Anjing. Kencing, selang kencing. Kena nak jo, nak cak je dia jo. Balik ja.